2021. Hari ini saya akan membicarakan tentang geografi tingkatan 2, bab 8, jenis dan kemajuan pengangkutan di Asia. Pengenalan topik. Negara-negara di Asia seperti Jepun, Emirat Arab Bersatu UAE, China dan Singapura sentiasa mengadakan penyelidikan tentang sistem pengangkutan di negara mereka. Hal ini bertujuan untuk memastikan sistem pengangkutan lebih efisien, menepati keadaan semasa dan membantu mengurangkan kesesatan lalu lintas di negara masing-masing. Untuk subtopik pertama di dalam topik ini iaitu 8.1 jenis pengangkutan di Asia. Perkembangan sistem pengangkutan di negara-negara Asia merangkumi pengangkutan darat, air dan udara. Sistem pengangkutan ini menyediakan kemudahan mobiliti kepada penduduk dan seterusnya menyumbang ke arah perkembangan ekonomi dan sosial di sebuah negara Asia. Seterusnya iaitu pengangkutan darat. Hampir keseluruhan negara di Asia mempunyai landasan kereta api. Jadi berikut merupakan peta jaringan landasan kereta api utama di Asia. Seterusnya ialah pengangkutan udara. Lapangan terbang merupakan antara pintu masuk utama ke sesebuah negara. Jadi ini merupakan peta lapangan terbang utama di Asia. Seterusnya ialah pengangkutan air. Pelabuhan merupakan komponen yang penting terutamanya dalam urusan pergerakan. Jadi ini merupakan peta pelabuhan-pelabuhan utama di Asia. Untuk subtopik seterusnya ialah 8.2 kemajuan pengangkutan di Asia. Keseluruhan kemajuan pengangkutan di Asia ini merangkumi jaringan landasan kereta api, lapangan terbang dan pelabuhan. Jaringan landasan kereta api Shinkansen di Jepun. Rangkaian jalan pengangkutan darat ini merupakan yang paling efisien dan canggih. Empat pulau utama di Jepun iaitu Hokkaido, Honshu, Shikoku dan Kyushu dihubungkan melalui rangkaian kereta api yang berteknologi tinggi ini. Ianya menggunakan sistem pengelajuan tinggi yang dikendalikan oleh Japanese National Railways, JNR. 445,000 penumpang menggunakan perkhidmatan ini setiap hari. Ini merupakan gambar jaringan kereta api berkelajuan tinggi di Jepun dari Hakodate ke Kagoshima. Lapangan terbang antarabangsa Dubai. Ianya terletak di metropolis Dubai. Merupakan lapangan terbang yang termoden dan paling sibuk di dunia. Ia diurus oleh Dubai Airports. Terdiri daripada 3 terminal yang berkemampuan menampung kapasiti sebanyak 90 juta penumpang setahun. Dubai merupakan hub penerbangan terbesar di Asia Barat, ketiga terbesar di dunia selepas Beijing dan Atlanta. Jadi ini merupakan gambar lapangan terbang antarabangsa Dubai. Pelabuhan Hong Kong. Ianya berkedudukan strategik di Laut China Selatan. Ianya antara pelabuhan paling sibuk di rantau Asia Tenggara dan Asia Timur. Jabatan Marin Hong Kong bertanggungjawab menjaga pelabuhan ini. Pelabuhan ini telah mengendalikan 19.8 juta kontena dan kapal perdagangan yang berlabuh dan berlepas adalah 370,990 buah pada tahun 2016. Berikut merupakan gambar pelabuhan Hong Kong. Untuk subtopik yang terakhir dalam bab ini iaitu 8.3 kesan pengangkutan terhadap masyarakat, ekonomi dan alam sekitar. Di dalam subtopik yang terakhir ini ada 3 kesan yang saya akan terangkan. Iaitu pertama, kesan pengangkutan kepada masyarakat. Kedua, kesan pengangkutan terhadap ekonomi. Ketiga, kesan pengangkutan terhadap alam sekitar. Pertama ialah kesan pengangkutan kepada masyarakat. Ianya dapat memendekkan masa perjalanan, meningkatkan taraf hidup penduduk, meningkatkan integrasi, meningkatkan daya kesampaian, mengurangkan kesesakan lalu lintas dan mewujudkan banyak peluang pekerjaan. Seterusnya ialah kesan pengangkutan kepada ekonomi. Bandar berkembang menjadi hub perdagangan seperti Tokyo, Kyoto, Nagoya dan Osaka di Jepun. Pembinaan pusat rekreasi dan hotel bertaraf antarabangsa seperti Burj Al Arab di Dubai. Memperkembang
perdagangan domestik dan antarabangsa dan memajukan sektor pertanian, perindustrian dan pelancongan pertukaran mata wang asing. Untuk yang terakhir ialah kesan pengangkutan kepada alam sekitar. Ada kesan positif dan ada juga kesan negatif. Untuk kesan positif, kereta api berkelajuan tinggi mengurangkan pencemaran kepada alam sekitar dan dapat memberi perubahan landscape yang menarik dan mesra alam di kawasan sekitar. Kesan negatifnya pula ialah pencemaran bunyi. Bunyi kuat dari kawasan lapangan terbang mengganggu ketenteraman. Pencemaran air. Tumpahan minyak daripada kapal menyebabkan kepupusan hidupan akuatik. Kemusnahan hutan. Pembinaan lebuh raya, jaringan kereta api dan lapangan terbang memusnahkan kawasan tadahan air. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syukran bin Mahrani, Guru Ibnu Sina 2021. Hari ini saya akan membentangkan tentang 8 jenis dan kemajuan pengangkutan di Asia. 8.1 Jenis pengangkutan di Asia. Pertama, sistem pengangkutan di negara-negara Asia merangkumi pengangkutan darat, air dan udara. Sistem pengangkutan ini menyediakan kemudahan komuniti kepada penduduk dan seterusnya menyumbang ke arah perkembangan ekonomi dan sosial di Asia. Jenis pengangkutan di Asia terbagi kepada 3, iaitu 1 darat, 2 udara, 3 air. Darat, Northern, landasan kereta api berkelajuan tinggi Beijing-Shanghai. Masa perjalanan antara Beijing ke Shanghai dapat dipendekkan. Kelajuan 250 km per jam sehingga 300 km per jam. 2. Udara. Contoh, lapangan terbang antarabangsa Dubai. Lapangan terbang yang tersibuk ini menjadikan 83.6 juta penumpang 2016. Yang ketiga ialah air. Contoh, pelabuhan Tokyo. Mengendalikan barangan runcit, makanan, kertas, bahan binaan dan sebagainya untuk keperluan penduduk dan industri setempat. Ini ialah gambar lapangan terbang antarabangsa Dubai, pelabuhan Tokyo dan landasan kereta api berkelajuan tinggi Beijing-Shanghai. 8.2 Kemajuan pengangkutan di Asia. Sistem pengangkutan kereta api berkelajuan tinggi bullet train ini dikendalikan oleh Japanese National Railways JNR. Haluannya melibatkan bandar-bandar metropolitan seperti Tokyo, Nagoya, Kyoto, Osaka. Jumlah perkhidmatan kereta api dalam sehari adalah sebanyak 358 perkhidmatan. Kira-kira 3 terminal yang berkemampuan menampung kapasiti sebanyak 90 juta penumpang setahun. Dubai merupakan hub penerbangan yang terbesar di Asia Barat, ketiga terbesar di dunia selepas Beijing dan Atlanta. Pelabuhan Hong Kong, kedudukan strategi di Laut China Selatan, dasar laut yang dalam, semula jadi terlindung antara pelabuhan paling sibuk, masyhur dan penting kepada rantau Asia Tenggara dan Asia Timur. Jabatan Marine Hong Kong bertanggungjawab mengawal aktiviti perkapalan kargo dan kontena, menjaga keselamatan pengemudian kapal, menjalankan roda perandaan di pelabuhan dan menguasakan undang-undang antarabangsa yang ketat. Pelabuhan yang menjadi pemangkin pembangunan dan kemakmuran Hong Kong kerana terletak pada kedudukan laut laluan perdagangan dunia.
kapal perdagangan yang berlabuh dan berlepas di pelabuhan ini adalah sebanyak 370,990 buah, meningkatkan darjah ketersampaian di Hong Kong yang melibatkan mobiliti penumpang sebanyak 24.91 juta orang. Ini landasan kereta api Shinkansen Jepun dan pelabuhan Hong Kong. 8.3% pengangkutan terhadap masyarakat, ekonomi dan alam sekitar. 1. Masyarakat meningkatkan masa perjalanan, meningkatkan taraf hidup penduduk, meningkatkan integrasi, meningkatkan darjah ketersampaian, mengurangkan kesusahan lalu lintas, mewujudkan banyak peluang pekerjaan. 2. Ekonomi. Bandar berkembang menjadi hub perdagangan seperti Tokyo, Kyoto, Nagoya dan Osaka di Jepun. Pembinaan pusat minyak kreasi dan hotel bertaraf antarabangsa seperti Burj Al Arab di Dubai. Perkembangkan perdagangan domestik dan antarabangsa. Memajukan sektor pertanian, perindustrian dan pelancongan. Pertukaran mata wang asing. Alam sekitar. Alam sekitar terbagi kepada dua, iaitu kesan positif dan kesan negatif. Kesan positif, kereta api berkelajuan tinggi mengurangkan pencemaran alam sekitar. Perubahan landscape yang menarik dan mesra alam di kawasan sekitar. Dua, pencemaran air. Pencemaran minyak daripada kapal, iaitu pengangkutan air menyebabkan pengurusan hidupan kuat. Tiga, pengusnahan hutan. Pembinaan lebur raya, jaringan kereta api dan lapangan terbang memusnahkan kawasan cadangan air. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.